UMW Toyota Motors Sdn Bhd, pengimport dan pengedar sah kenderaan Toyota menyasarkan jualan 4,000 unit Innova generasi kedua untuk tempoh setahun. Sehingga November tahun ini, syarikat itu telah menerima 500 tempahan untuk model tersebut. Presiden UMW Toyota, Dato' Ismet Suki berkata kenderaan pelbagai guna MPV itu yang diiktiraf sebagai kenderaan cekap tenaga EEV mendapat permintaan tinggi dalam pasaran tempatan. Dengan sambutan yang menggalakkan tersebut, beliau yakin angka jualan tahun 2017 akan bertambah baik. The outlook for 2017 should be slightly better than 2016 this year. We have not got a consensus from MAA what the figures will be like in terms of the TIV, but we reckon it will be slightly bit better than this year. So we are also projecting for a slightly better sales next year compared to this year. Innova merupakan model ketujuh yang diperkenal tahun ini selepas Hilux, Fortuner, Sienta Alphard dan Velfire. Model itu dilengkapi enjin berkapasiti 2 liter dan dijual dengan bermula 109,000 hingga RM126,000.